program dia. Okey, tetapi oleh kerana sains dah semakin improve, maka teknologi menggunakan wearable resistant ni juga improve juga. Okey, jadi kebelakangan ni minat terhadap lilat eksogen semakin meningkat. Okey, ni contoh Farah Ann dengan Peter Davis. Dan ni kita boleh lihat di sini dia punya wearable resistant yang mereka pakai ni ada di badan dia, dia punya thigh, shank dan forearm dia. Okey, jadi lilat eksogen is an improved wearable technology gain interest among coaches dan dia semakin popular bukan saja bukan Malaysia je tetapi di luar negara, dan banyak kajian ke belakang ni, banyak kajian-kajian yang dijalankan terhadap wearable resistant ni, terutama daripada lab daripada New Zealand oleh John Cronin, Erin Fraser, Ryu Nagahara. Okay, jadi claim kalau saya tengok daripada official website dia, kita pakai lila ni, dia movement dia unrestricted sebab dia follow natural body line ni. Fusiform lot are designed in such way to imitate muscle architecture. So ini fusiform muscle, so dia design load tu supaya imitate muscle architecture ni. Jadi load dia is attached tightly to the body dan dia tak ada pergerakan. Berbeza dengan load yang kita beli dekat DIY ke mana-mana, load dia boleh bergerak-gerak dan dia menyebabkan movement yang tak natural. Okay, jadi inilah allow overloading natural motion with little restriction on movement. So kita boleh buat latihan secara sangat spesifik tanpa restriction on motion. Okay, jadi biasanya bila kita buat latihan, salah satu traditional way kita overload ialah dengan menambah beban. Contoh ni adalah berapa ni? Okay, 15, 20, 50 kg. So kita nak overload, kita tambah beban. Tetapi wearable resistant ni, wearable resistant ni, dia menggunakan konsep, ya, kita boleh tambah beban sikit menggunakan mass, tetapi dia didarab dengan radius. Kita buanglah gyration ni, kita panggil radius. So maksud dia di sini, semakin jauh kita pakai wearable resistant ni, semakin tinggi dia punya load dia. Kita dekat, walaupun berat dia 200 gram, kita dekat, dia punya load rendah, tetapi bila kita jauhkan, load dia semakin tinggi. Okey, jadi sebelum saya masuk pada topik saya, kita kena tahu beberapa terminologi yang biasa. Okey, bila kita kata distal loading ialah load yang jauh daripada hip. Beza dengan proximal adalah dekat dengan badan kita. Distal jauh, proximal dekat. Lateral luar, medial dekat. Okey? Okey. Jadi kita masuk kepada sprinting pula. Sprinting ialah salah satu fundamental movement skill yang sangat penting untuk kebanyakan sukan. Okay, sprinting is a series of couple flight and stance phase. Jadi sprinting ni ialah dia ada beberapa fasa di udara dan fasa di tanah. Jadi salah satu objektif utama kita lari pecut, bukan saja olahraga tapi bola sepak ke apa-apa, ialah to cover a certain distance, jarak tertentu dalam masa yang paling singkat, iaitu jarak distance kita bahagi dengan time, kita dapat velocity. Okey, sekejap maafkan saya. Okey, saya start balik. Okey, jadi saya buat review. Jadi saya buat review, provide insight untuk dapatkan macam mana lilat eksogen dia affect sprinting. Okey, tujuan saya, objektif. Jadi ini method saya, tapi saya tukar sikit method saya. Jadi saya cari di Google Scholar. Keyword yang saya guna adalah wearable resistant dan sprinting and sprinting. Jadi last search saya buat adalah 23 Mei. Antara kriteria yang saya tetapkan ialah dia perlu original research paper dan specifically written on lilat eksogen, tak boleh benda lain. Jadi lilat eksogen was used in the study during testing. Semasa testing saja saya ambil itu sebagai review. Tetapi selepas itu saya tak pakai. Contohnya dia pakai selepas training seperti hypergravity protocol. Saya tak ambil study tersebut. Jadi study tu sebab saya minat 100 meter contohnya, jadi saya ambil hanya strictly on straight line sprinting, tak ada multi-directional change of direction. Sprinting tu kena all out effort, tak ada jogging, no sub-maximal running. Jadi apa yang saya cari ialah biomechanical dengan physiological measures only, dan studies need to be daripada 2016 ke atas dan English language. Tapi memang 2016 sebab study yang saya jumpa 2014 yang paling ni pun. Okay, sebelum tu. Okay, jadi result dia saya jumpa 13 acute study. Acute ni adalah study yang dijalankan
untuk test pada masa tersebut. Kronik ni adalah jangka panjang. Contoh 6-7 minggu. Acute, dia test apa yang berlaku pada masa tersebut. So, kebanyakan yang saya jumpa adalah acute studies dan hanya 2 chronic studies saja menggunakan relaxogen. Okay, jadi kita akan bincang berkenaan acute studies. Okay, sebelum tu, saya akan pecahkan ni kepada acceleration dengan max velocity. Okay, seperti yang kita tahu, acceleration dia bergantung pada coach. Okay, dia ada coach yang definisikan acceleration ni semasa badan kita bongkok. Ada beberapa meter. Okay, tetapi kalau kita ikut pada definisi daripada segi biomekanik, acceleration ialah perubahan daripada segi kelajuan ataupun velocity, hala laju. Kita berhenti accelerate semasa kita dah tak ada perubahan pada kelajuan. Jadi contohnya, saya ni budak sekolah. Mungkin dia punya accelerate sampai 20 meter sebelum dia sampai max velocity dia. Berbeza dengan Christian Coleman ataupun Usain Bolt, dia boleh sampai acceleration sampai 80 meter baru dia decelerate. Okey, tetapi dalam study ni, untuk tujuan review ni, saya akan gunakan acceleration, definisi acceleration ialah di bawah 30 meter ataupun 14 step. Okey, so kita akan bincang tentang lower body variable resistance dulu, okey. Jadi, kita bincang daripada segi timing, bukan bincang lah, kita tengok daripada segi timing. Okey, timing, kalau kita tengok, timing untuk 10 ke 20 meter, semua meningkat. Kalau kita tengok meningkat merah ni, ialah naik secara signifikan. Jadi kalau kita tengok ni, semua naik secara signifikan. Okay, daripada 10 meter sehingga 30 meter. Tak kisahlah, 3% of body weight, 3% of body weight, 2% of body weight, mungkin dalam 200 gram, mungkin dalam 200 gram atau lebih. Okay, jadi ringan saja. Okay, so kita boleh tengok timing dia menaik secara mendadak. Okay, selepas ni kita tengok pada dia punya mechanical pula. Apa perbezaan mechanical pula? Okey, sebelum kita tengok perbezaan mechanical, kita kena tahu beberapa terma yang saya rasa banyak coach tahu. Step length, step frequency, contact time, flight time. Ini semua tak perlu tahu sangat, tapi step length ni ialah the distance covered from toe off on one foot to toe off on the other foot. Sebagai contoh, toe off on one foot, so dia pergi flight, dia touchdown sampai toe off on the other foot. Okey, itu adalah step length. So beza dengan stride length, okay? Step length ni adalah contralateral. Contoh kaki kanan dan kaki kiri landing. Tapi kalau stride kaki kanan seterusnya baru kita kira. Okay, tu step length. Step frequency, berapa banyak kita punya sentuhan di lantai, kaki kita menyentuh lantai dalam satu saat. Biasanya atlet dalam 4 ke 5 per saat. 4 per 5 step per saat. Contact time, berapa masa atlet tu berada di tanah, dia punya kaki berada di tanah, biasanya 0.10 ke 0.12 lah untuk elite atlet. Flight time dia lebih sikit, okay? Flight time dia adalah masa di udara. Okay, contact distance ni nanti kita bincang sikit. Okay, so ini adalah key landmarks yang kita boleh tengok daripada Altis Kinogram lah. Tapi saya rasa coaches sendiri pun ada cara-cara tertentu dia. Okay, jadi apa yang menjadikan stride length dengan stride frequency? Kita boleh pecahkan lagi, tapi saya pecahkan sikit saja. Length ni adalah bergantung pada contact distance dengan flight distance. So contohnya, dia contact ni, daripada sini, daripada contact, berapa jauh dia punya center of mass ni bergerak. So itu adalah contact distance. Flight distance adalah jarak dia pergi di udara. So itu menjadikan dia sebagai stride length. Manakala stride frequency ialah contact time plus flight time, okay? Okay, jadi sprint speed. Biasa kita kata step frequency times step length, okay? Tapi problem is, bila step frequency naik, step length akan turun sebab dia inverse relationship. Jadi, bila satu kajian dijalankan oleh Aki Salo 2011, some sprinters dia rely on step length, manakala yang lain bergantung pada step frequency. So kajian ni terhadap 11 elite sprinters, okay? 11 elite sprinters, bukan sub-elite tetapi elite sprinters. Tetapi dia ambil average saja. Okay. Jadi kita boleh tanya, is step length and step frequency the cause of speed ataupun
step blank ni adalah disebabkan oleh speed. Jadi Goodwin 2011 menyatakan step frekuensi dengan step blank might provide misleading information untuk coach. Kita dapat tu mungkin coach tak boleh nak jadikan informasi tu sebagai information tu sebagai satu training intervention yang bagus. Okay, jadi dia cadangkan since the only part of a cycle an athlete can generate impulse ni adalah force times time. Okay, it's on the ground. Jadi speed, dia kata kita perlu cari contact distance bahagi dengan contact time. So distance over time juga. Sini distance over time. Jadi ini cadangan dia. Tapi tak apa. Kita tengok apa variable resistance menyebabkan apa variable resistance change membawa perubahan kepada sprint mechanics. Kalau kita tengok yang merah ni, dia membawa perubahan kepada contact time. Kita tahu tadi contact time dia akan efek step frequency. Tetapi variable resistance ni dia tak membawa perubahan banyak semasa acceleration terhadap flight time atau step length. Okay. Jadi dia membawa perubahan kepada contact time dengan step frequency. Nanti saya akan bagi conclusion berdasarkan interpretasi saya. Okay. Okay. Nombor 2, itu tadi sprint mechanic. Nombor 3, horizontal force velocity profile. Apa perubahan velocity variable resistance bawa kepada horizontal force velocity profile? Mungkin perkataan ni coach pernah dengar ataupun mungkin tak pernah dengar. Nampak gah tapi sebenarnya sangat mudah. Okay. Kita tahu kekuatan adalah velocity spesifik. Jadi apabila force velocity profile ni, dia membawa insight kepada coach tentang kebolehan seseorang atlet untuk produce, untuk menghasilkan daya pada kelajuan yang berbeza. Jadi seorang atlet tu mungkin boleh menghasilkan daya yang kuat tetapi dalam kelajuan yang slow, seperti contoh powerlifter. Tetapi seorang atlet lain mungkin dia tak boleh menghasilkan daya yang tinggi semasa velocity rendah. Tetapi apabila velocity tinggi, dia dapat menghasilkan daya. Jadi force velocity profile ni, dia memberi kita insight tersebut. How strong are they at certain velocity? Jadi itu satu, dia bagi tentang kita punya horizontal force production punya ni. Second, dia akan bagi kita kepada effectiveness of horizontal force application ataupun kita punya teknik. Okay, satu force magnitude, kita punya magnitude of horizontal force. Satu lagi berdasarkan teknik. Sorry tulisan. Satu lagi berdasarkan teknik kita. Okay. Jadi, kita hanya perlu, coach ni biasa buat kan, kita hanya perlu 4 ataupun 5 timing. Kita ambil masa dalam contoh 5 meter, lepas tu 10 meter, 15 meter, 20 meter, kita masukkan dalam apps MySprint. Dan kita akan dapat dia punya force velocity. Okay. Jadi contoh ini Usain Bolt punya force velocity. So contoh ni kalau kita tengok ni, force at zero tinggi. So velocity, ni force. Jadi force at zero dia boleh hasilkan tinggi. Semakin laju force dia semakin, horizontal force production capabilities dia semakin rendah. Jadi kalau kita tengok dua atlet ni, kita tengok graf. Okay, kalau kita tengok graf ke atas ni, dua atlet ni dia boleh menghasilkan force yang tinggi di force yang sama dalam velocity yang sama, tetapi seorang atlet tu dia tak boleh menghasilkan horizontal force lagi. Dia cepat turun dia punya effectiveness. Yang seorang ni dia boleh kekal sebab tu dia boleh lari lagi laju. Okay, jadi maafkan saya patut cerita yang dia ni dulu Okay, jadi macam mana dia dapat tahu ni? Ni vertical, ni horizontal force. Okay. Coach, walaupun coach rasa benda ni susah, tetapi sebenarnya sangat mudah. Nanti saya tunjuk Okay. So, dia dapat ratio of force. Ratio of force ialah berapa banyak horizontal force towards total force ini. Jadi semakin tinggi ratio of force, semakin efektif atlet tu menghasilkan daya horizontal. Dan semakin rendah dia turun, semakin lama dia nak turun. Sebab tu ada atlet yang dia boleh accelerate lagi lama. Manakala atlet, setengah atlet tu, dia boleh accelerate sekejap saja. Okay. Jadi ada satu paper ni, coach cuma perlu dapat masa dan coach hanya
perlu tahu interpret benda ni saja. Walaupun susah, tetapi walaupun nampak susah tapi senang, coach boleh tanya saya lepas ni kalau coach nak gunakan ni sebagai salah satu monitoring tools. Dia satu digunakan untuk contoh kalau coach ada atlet yang velocity deficit ataupun dia tak boleh menghasilkan daya pada hala laju yang tinggi ataupun dia tak boleh menghasilkan daya pada hala laju yang rendah. So dua atlet berbeza. Jadi coach boleh individualizekan training. Satu. Nombor dua, JB Morin dia ada jalankan kajian juga. Sebelum atlet sampai dia punya injury, hamstring injury, dia punya force at zero ni tiba-tiba turun. Jadi maksud dia di sini, coach boleh gunakan juga yang kedua, gunakan sebagai monitoring tools juga. Okay? Okay, jadi kita tengok daripada horizontal force velocity profile. Apa variable resistance di bawah? Okay, saya just conclude kan. Dia akan turunkan kita punya horizontal force dan dia akan turunkan kita punya dia akan senang cerita dia akan jadikan aktiviti tersebut force dominant. Okay, force dominant. Logik lah. Sebab lagi berat, lagi perlu kita hasilkan daya lebih, velocity kita rendah. Okay. So kita pergi ke kinetik pula. Kinetik adalah berdasarkan force ataupun daya. Okay, kalau coach nampak benda macam ni adalah horizontal. Impulse ni adalah force time. Kalau kita tengok ni adalah force dan ni adalah masa. So area under the force, area under the curve kita panggil impulse. Okay, contoh coach saya just bagi tahu untuk knowledge. Bila touchdown, nampak ni dia punya berada di depan center of mass. So ini kita panggil braking force. Tetapi apabila dia dah sampai center of mass dia dan dia tolak, ini adalah propulsive force. So coach, bila masa atlet daripada acceleration dia boleh sampai maximum velocity adalah apabila atlet tersebut menghasilkan net horizontal impulse iaitu propulsive minus braking equals to 0. So maksud dia dah tak accelerate, dia akan sampai maximum velocity. Okay. Jadi kita tengok apa perubahan variable resistance ni bawa kepada kinetik. Kalau kita tengok dia turunkan vertical force, dia turunkan horizontal power, dia naikkan braking impulse ni semua. Okay, tak apa. Nanti saya akan cuba concludekan berdasarkan interpretasi saya. Okay. Nombor 4, kita tengok pada angular kinematic. Okay, kalau coach tengok ni daripada website Ken Clark, daripada YouTube dia, free je. Okay, kalau kita tengok hip ni adalah flexion. So apabila dia bergerak, dia akan pergi macam ni. So ini, bila dia bergerak ke belakang, ni kita panggil extension. So bila dia naik, adalah flexion balik. So coach, apa ini adalah dia punya jarak, amplitude, pergerakan dia. Ini adalah frekuensi dia. Jadi apabila kita bagi ni, kita akan dapat tie angular velocity. Okay, ini adalah satu benda yang sangat kita tahu sangat-sangat penting untuk sprinting. Tie angular velocity. Jadi saya akan kaitkan macam mana dia boleh ada kaitan dengan variable resistance ni. Okay? Jadi bila kita tengok angular kinematic dengan kinetik, dia lebih efek kepada angular kinematic dengan kinetik. Okay, kita tengok angular velocity flexion, dia turun, extension turun, rotational energy dia naik. Okay, so maksud dia flexion ni dia lagi rendah. Dia punya velocity lagi rendah. Tapi logik lah sebab apabila kita pakai variable resistance ini, gravity effect. So bila gravity effect, dia akan menyebabkan slow. Tapi extension, dia follow gravity. So tak effect sangat. Tapi ada effect juga slow. Okay. Tapi dia effect lebih kepada flexion. Okay. Jadi saya punya interpretasi. Variable resistance hanya increase masa lepas 10 meter. Sebelum tu tak sangat kecuali kita pakai shank lah. Jadi dia akan mengurangkan contact time by contact time. Seterusnya dia akan effect step frequency. Sebab flight time dia tak effect sangat. Jadi dia akan turunkan contact time. Tapi kalau kita tengok tadi semua tak lebih daripada 6%.
So bermaksud ini boleh dijadikan, mungkin boleh dijadikan sebagai specific strength training lah. Okay. Jadi variable resistance cause shift towards force dominant. Seperti kita tengok horizontal velocity profile tadi, force velocity profile, di shift pergerakan ni, latihan ni lebih kepada force dominant berbanding dengan velocity dominant. Okay. Horizontal and vertical force lebih rendah, tapi masih data dia masih sangat sikit. Jadi vertical force ni pun dia effect by flight height. Sebab apabila kita ada flight height yang tinggi, kita ada acceleration due to gravity. Jadi benda ni tak effect sangat lah. Shank, kalau coach ingat balik, shank ialah di kita punya cuff. Okay, kita punya cuff tadi. Shank variable resistance increase braking impulse. Kalau coach ingat lagi yang Usain Bolt punya contoh tadi, dia increase kat depan tadi. Okay, jadi mungkin dia boleh jadi beneficial tool untuk overload the braking part. Okay, vertical impulse, force time. Since contact time increase and vertical force tak increase sangat, jadi vertical impulse tadi mungkin increase disebabkan oleh contact time ni tadi. Jadi impulse diperlukan untuk generate enough flight time supaya bila ada masa di udara, limb kita boleh reposition lagi. Okay? Tetapi kita tengok tadi vertical stiffness dia semakin kurang. Jadi ini mungkin disebabkan oleh added load dan atlet tu perlukan masa yang lebih untuk overcome dia punya ground reaction force. Tapi lebih data diperlukanlah. Tapi apa yang kita tahu, variable resistance dia increase rotational inertia yang akan increase rotational energy by the limb, terutamanya flexion iaitu di depan. Since flexor is an anti-gravity muscle. Okay? This cause decrease in angular velocity. Sebabkan dia punya amplitude kurang, so angular velocity dia pun kurang. Okay? So, conclusion dia, variable resistance induce higher rotational overload compared to linear overload. Okay. Satu lagi, apa dah nanti. Okay, kita tengok pada forearm loading untuk acceleration pula. Forearm loading ialah di tangan. Ini adalah satu loading yang unik juga. Timing dia increase. Kita tengok 1% of body weight saja, 2% lah kalau kita letak di tangan kanan dengan tangan kiri. So di effect juga. Okay. Di effect di 10 ke 20 meter. Okay. Okay. Kita tengok tadi di effect contact time dengan step frequency. Tetapi spring mechanic sekarang di effect pada flight time dengan step length. Kalau kita pakai dekat tangan. Okay. Jadi ini membawa implikasi yang menarik untuk kita. Okay. Dan horizontal velocity profile ni kalau kita tengok tak ada apa-apa sangat, logik lah. Horizontal velocity turun sebab kita induce rotational inertia tadi. Dan kalau kita tengok ni, propulsive impulse dia, alamak merah dengan merah, naik. Okay, vertical impulse dia pun naik lepas step 5 to 16. Jadi interpretasi saya, dia provide satu overload yang unik compared to leg tadi sebab dia ada decrease in flight time dengan increase in step length. Yang tadi hanya contact time dengan step frequency saja dia berubah, tetapi kali ni dia effect flight time dengan step length. Jadi benda ni akan membawa kepada horizontal power dan velocity yang rendah, tetapi dia tak effect slope tu secara signifikan lah. Jadi daripada segi technical training, okay, coach mungkin boleh fikirkan macam mana kalau aku pakai benda ni, mungkin aku boleh pada awal starting tu, kita boleh increase step length dengan increase horizontal propulsive impulse tadi. Okay, tapi be mindful, berhati-hati sebab all sprint mechanical variables dia akan bertukar apabila kita dengan tangan. Berbeza dengan kaki hanya 2 tadi, tetapi dengan tangan sekarang 4. Okay, ni just sikit start phase. First 2 step lah. Okay, first 2 step, contact time macam biasa tadi dan step frequency tak effect sangat. Vertical stiffness ni, okay. Stiffness ni ialah kalau kita katakan deformation of the center of mass. Kalau kita vertical stiffness ni lah. So kalau kita increase, so maksud dia punya badan dia akan jatuh ke bawah sikit.
Sebab dia mungkin dia perlukan time untuk generate that impulse, vertical impulse, okay? Jadi, apa interpretasi saya? Hanya contact time decrease and it might be caused by higher vertical demand as vertical stiffness is decreased. Jadi step frequency tak effect sangat by decreasing contact time. Step frequency not affected by decreased contact time. Disebabkan oleh mungkin small increase in flight time tapi tak signifikan lah. Okay. Jadi wearable resistance may help overload contact time during the start phase saja tadi Dan seperti yang kita bincang tadi, kalau kita pakai dekat tangan pula, dia mungkin boleh increase step length sikit. Kalau kita tengok atlet kita mungkin step length dia tak jauh sangat semasa starting tu, mungkin kita boleh pakaikan benda ni. Okay, kita pergi kepada maximal velocity pula, okay. Kalau maximal velocity, maksud dia kalau sebenar-benarnya, dia bukan kisah pada acceleration, badan dia condong ke tak. Badan kita boleh straight, tapi kita masih accelerate. Okay, so maksud dia maximal velocity ni adalah kita dah tak boleh accelerate lagi. Kita dah tak menghasilkan acceleration lagi, okay. Tetapi biasanya badan kita straight lah di sini Okay. Kalau kita tengok tak ada merah pula sini. So sprint time tak effect sangat semasa maximal velocity memakai wearable resistance ni. 2% dengan 2% juga tak silap saya. Okay, tetapi sprint mechanic, kalau kita tengok contact time dia, okay, naik sikit. Step frequency dia logically lah. Sebab contact time tadi macam saya cakap, contact time naik, step frequency dia rendah. Step velocity ni tak payah tengok lah. Memang logik lah dia rendah. Jadi kita boleh tengok okay, contact time dia naik sprint mechanic. Kita tengok linear kinetic pula. Semua non-significant, semua small effect saja Tak ada tinggi sangat. Seperti tadi kita tengok masih acceleration merah. So linear linear straight ni tak di effect sangat. Joint kinematic. Okay, kalau joint kinematic ni contoh kita punya pergerakan angle kita lah. Maximal hip angle at swing. So, minta maaf saya tak pandai lukis. Alamak. So, bayangkanlah ni dia punya hip dia punya kaki dia semasa ni. Dah jadi macam apa dah. Okay, bayangkan dia punya ni lutut dia punya kaki. So, ini adalah dia punya angle di sini. Tetapi, apabila kita pakai, dia punya angle dia mungkin kurang sikit. Decrease sikit. Sebab dia ada pakai load tu, mungkin dia tambah beban tu. Dia induce rotational inertia, so benda tu akan jadi beban, dia punya tak boleh angkat dia punya kaki tinggi. Jadi dia akan rendahkan. Tetapi shank tak ada sangat. Hip extension at toe off. So maksud toe off kalau coach ingat tadi, apabila dia tolak ke belakang ni, semua naik tapi non-significant lah, lash effect, dia akan naik. Kalau coach nak tahu, kalau kita tengok, bila kita push terlalu overpush, terlalu overextend, kita panggil ni overpushing. So bila overpushing, dia akan affect kita punya flight to ground ratio. Okay? Dan dia akan affect macam-macam lagi. Jadi kita tak nak overpushing ni sangat. Tapi so mungkin dia affect kita punya tadi vertical impulse tadi. So dia perlukan kita push lebih di sini. Dia perlukan masa lagi. So dia push sedikit di belakang kaki dia. Okay, maximal ni tak penting sangat. Okay, peak bicep femoris. Bicep femoris ni muscle di kita punya hamstring. So dia increase sikit dia punya length, terutamanya masa contoh ni kan kita lari. So bila kita punya knee dia cast, dia punya muscle akan stretch. So dia akan increase sikit lah. So dia akan increase sedikit saja. So mungkin dia just bawa overload sikit saja pada bicep femoris. Tetapi kalau kita tengok pada EMG bacaan dia untuk tengok dia punya neural drive tak bawa banyak difference. So mungkin EMG dia tak bawa banyak difference sebab mungkin sprinting dia punya peak muscle activation dia dah tinggi sebab dia adalah high velocity movement. So threshold of nak recruit motor unit yang tinggi ni dah sangat rendah. Okey, kalau kita tengok tadi angular kinematic dengan kinetic. Ini yang menaik secara mendadak. Jadi coach boleh nampak sekarang ni wearable resistance ni bawa
berbeza dengan latihan-latihan lain, dia bawa kepada angular overload ataupun kita panggil rotational overload berbanding dengan linear. Jadi ini adalah satu keunikan dalam wearable resistance. Jadi interpretasi saya mungkin salah, mungkin betul. Okay, jadi wearable resistance dia tak harm spring performance sebab masa dia tak efek banyak sangat. As max velocity tak menukar, dia punya max velocity pun tak bertukar banyak sangat. Contact time increase. Jadi dia menyebabkan reduction in step frequency. Okay. Jadi yang lain kinetik ni mungkin small vertical impulse ni semua tak penting sangat sebab dia tak signifikan. So small vertical impulse ni mungkin dia naik disebabkan oleh contact time tadi. Contact time lebih, so impulse dia akan naik bukan daripada force dia. Dan lebih kepada impulse dia adalah masa dia tolak kaki di belakang sebab kita boleh nampak hip extension tadi dia lebih. Okay, kalau coach kenal Lawrence Seagrave, salah seorang coach, dia sangat mementingkan tie pop. Tie pop ni dia tak nak, dia dengan Rahman, dia tak nak backside mekanik ni banyak sangat. So, benda ni boleh dikatakan satu teknik yang tak berapa bagus. Jadi, kita nak kurangkan masa di belakang ni. Okay. Tapi bila kita pakai wearable resistance, dia akan increase hip extension. Okay. So, tie wearable resistance increase rotational inertia. Okay, this cause a reduction in tie angular displacement. So, senang cerita tak payah kita scientific sangat. Dia increase rotational inertia tadi. Okay, dia kurangkan dia punya tie angular velocity, kurangnya kelajuan tie tadi. Lepas tu, hip extension angular velocity, hip yang ke belakang tu pun dia akan effect juga, tapi tak sebanyak tie, tapi effect. Dia tak menyebabkan perubahan banyak kepada knee joint. Okay, dia tak berubahan banyak kepada knee joint. So apabila kita pakai wearable resistance dekat kita punya shank, kita punya calf, contoh kita punya tulang kering kita, dia mungkin increase eccentric overload sebab kita tengok tadi bicep femoris dia meningkat length dia sikit tadi. Okay, dan apabila casting tu, ini adalah di mana injury typically occurred semasa dia punya casting tadi dengan apabila dia nak swing face dia sebelum dia contact kepada lantai tadi. Okay, jadi disebabkan oleh tadi, kalau acceleration kebanyakan badan kita semakin naik kan, kita daripada turun semakin naik. Tetapi sebabkan badan kita straight semasa upright posture ni, jadi rotational demand ni akan increase sebab dia punya pergerakan joint kita pun akan increase juga. Okay. Ini paling penting, point paling penting. Wearable resistance seems to induce higher rotational overload compared to linear overload. Jadi coaches boleh gunakan ni sebagai specific means. Sebab dia tak effect sprint mechanic, contact time, step length, step frequency banyak sangat. Okay. Tapi mungkin perlu ambil berhati-hati sikit sebab dia mungkin ada efek terhadap extension kita sikit. Yang seperti saya cakap tadi, over pushing tadi di belakang. Okay, chronic studies ada dua. Chronic studies adalah training studies ataupun jangka panjang lah kita panggil. Ada dua daripada FACER. Progression dia buat, kalau kita tengok dia pakai di sini. So proximal yang seperti saya cakap tadi, proximal kepada distal. Semakin minggu dia tukar kepada distal. So dia pakai 1% body weight saja. So inilah salah satu cara dia untuk induce overload. Jadi FACER 2020 dia menjalankan kajian terhadap 23 pemain rugby semi pro. 6 minggu, dua kali per week of speed session dicampur dengan normal training lah. Dia ada normal training rugby, dia ada mass training dia semua kan. Jadi wearable intervention group ni dia pakai wearable resistance on speed session. Okay, 2 kali seminggu. Jadi apa yang kita nampak, ni contoh latihan dia, Kalau kita tengok di sini, dia punya volume dia agak tinggi ya. Kalau kita tengok 14 tambah 16, 5, 11, 6, 13 ni semua volume dia agak tinggi. Dan kita tengok perubahan, kita tak payah tengok data ni, kita tengok ni, tak ada apa-apa perubahan. Tetapi bila kita tengok
control group yang tak pakai ni tadi, dia semua detrain. Masa dia meningkat. Masa dia semua meningkat. Tapi wearable resistant ni, dia dapat kekalkan performance dia. Selepas berapa tadi? 6 minggu 6 minggu. Okay. Kalau kita tengok kepada force velocity profile tadi yang saya ceritakan tadi, tak bawa banyak perubahan kepada wearable resistant. Tetapi yang control group tadi, dia kurang dia punya force. Velocity dia mungkin naik, tapi dia punya, kalau kita tengok, ni saya boleh cerita tapi takut dia complicated sangat. Maximum ratio of force dia, dia menurun. Jadi apabila kita tengok decrease of effectiveness, dia semakin efektif. Oh, nampak, wah, teknik ni bagus lah. Tapi kita tengok balik kepada ni, ratio of force dia menurun. So maksud dia tak ada, dia start dengan teknik yang tak baik dah pun. So seperti saya cakap tadi, ini adalah salah satu monitoring tools yang coach boleh pakai juga. Okay, so kesimpulan di sini, wearable resistant ni, dia dapat maintain, control group ni, dia detrain. Tetapi kita kena tengoklah sebab mungkin volume latihan dia, mungkin dia tak ada masa rehat yang cukup, dia terus buat dia punya post test semua kan. Okay. Perubahan antara wearable resistance dengan unloaded group yang tak ada non-significant ialah velocity at 0. Tak berubah pun. Seperti yang saya cakap tadi, bila kita tengok pada training dia tadi, volume dia semua tinggi. So bila kita tengok volume dia semua tinggi, dia dah seperti repeated sprint ability. Dia dah tak macam pure speed dah. Okay, pure speed. So mungkin itu salah satu sebab dia mungkin. Okay, kita tengok kajian yang terbaru, fase 2021. Dijalankan kepada 25 male American high school football players, 6 weeks during off season, speed session straight to gym session. Jadi wearable resistant ni dipakai semasa warm up dan remove after session. Saya tak berapa pasti sama ada remove after gym session ke speed session sebab tak berapa terang. Jadi intervention group dia jalankan 2 kali pakai wearable resistant daripada 3 speed session per week. So apa yang dia perolehi adalah seperti yang tadi juga, okay? Tak ada perubahan tetapi control group detrain. Okay, control group detrain. Jadi tapi di sini dia punya velocity dia okay, tak apa. Jadi jangka panjang mungkin wearable resistant ni might be able to maintain, okay, bukan meningkatkan tapi mungkin dapat maintain sprint performance. Tapi kita kena berhati-hati apabila interpret sebab mungkin latihan tersebut volume dia tinggi, mungkin dia tak ada tapering ke apa-apa lagi. Kita tak tahu benda tu lagi. Kita tak tahu apa, contoh ni one pre post. Kita tak tahu apa-apa perubahan yang berlaku semasa dalam fasa-fasa ini. Kita tak tahu apa-apa. Kita tahu pre dengan post saja. Jadi although fase 2020 dia tak menunjukkan significant change in velocity at 0, kelajuan dia kalau kita buat horizontal force velocity profile. Jadi itu mungkin disebabkan oleh training volume yang tinggi tadi. Seperti saya cakap, repeated sprint ability. Okay, jadi enough of the science, kita pergi tengok practical applications. Mungkin wearable resistant ni boleh digunakan as a specific strength training tool. Okay, kalau kita tengok ni daripada Dr. Bondarchuk, seorang coach dan juga sport scientist daripada Soviet, daripada Russia, dia ada bagikan kepada 4 kategori exercise. So, wearable resistant ni boleh katakan sebagai CE, competitive exercise. Contohlah, saya seorang sprinter, general preparatory exercise saya adalah jogging, adalah tempo running yang tak ada kaitan dengan sprinting. Spesifik, mungkin squat, mungkin deadlift, mungkin Olympic weightlifting, mungkin sedikit plyometric. Specific development exercise mungkin kepada heavy resistance, heavy sled pulling, heavy sled pushing ke apa-apa. Dan competitive exercise ni mungkin boleh digunakan sebagai wearable resistant. Ni daripada Chris Beardsley, daripada Strength and Conditioning Research. Kalau kita tengok, strength ni adalah spesifik. Strength is very specific. Kalau kita tengok wearable resistant ni, kita dapat overload kita punya movement tu, velocity sangat spesifik sebab kita tak ada perubahan yang sangat signifikan. Contraction mode, apatah lagi dia ada dia punya self shortening cycle, eccentric, dia punya bila masa dia punya
hamstring panjang semua tu kan. Kita punya force vector ada, horizontal dengan vertical semua ada. Muscle group, yes. Stability, single leg semua. Joint angle, yes. Strength endurance continuum. So dia lebih kepada anaerobic. Jadi wearable resistance ni sangat-sangat spesifik strength training, okay? Jadi kita tengok satu kajian daripada Morin. Saya ada dalam rujukan dia tahun bila, tak silap saya 2012 ke 15. Okay, dia tulis strong at low velocity, bukan Morin, sorry, Reyes. Okay, strong at low velocity does not mean strong at high velocity. So dia menjalankan kajian terhadap beratus-ratus orang, dia buat correlation. So orang yang mampu menghasilkan strength di low velocity di sini, tak semestinya dia boleh hasilkan strength at high velocity. Tapi yang di sini mungkin rendah tetapi dia boleh hasilkan strength di high velocity. Ada yang boleh dua-dua juga. Okay. Jadi mungkin sebab ni kita perlukan specific strength training. Okay, kita pergi balik kepada acceleration. Apa yang menyebabkan seseorang fast during acceleration? Kita tengok ni 9.92 Limart daripada France, kurus kering. Andri de Grasse. Saya tak ingat dia punya masa 98 ke 97. Mungkin coach-coach lebih tahu daripada saya. Okay. Okay. Kita tengok evidence yang ada. Push more at the right direction. So maksud dia di sini, faster athletes, atlet yang boleh accelerate lebih laju, produce propulsive impulse. So seperti yang saya ceritakan tadi di sini. Kalau coach tengok ni kan, step 1 dia semakin rendah. So maksud dia di sini, faster athlete are able to produce propulsive impulse lebih. Braking sama je. Tetapi atlet yang hebat, dia dapat produce propulsive impulse yang lebih. Okay, braking does not matter. Faster athlete have higher step frequency and low contact time. Kalau kita tengok ada satu ni daripada kajian ni lah. Satu lagi kalau kita tengok di sini, mana dia? Index of force application di sini. So atlet yang dapat orient the force, tak semestinya dia punya magnitude of force tinggi, dia dapat tolak lebih, push more. Dia dapat accelerate lagi laju dan mencapai 100 meter lagi laju ni. Horizontal ground reaction force dengan ratio of force tadi, index of force application. Okay, jadi macam mana wearable resistance ni boleh tolong dengan acceleration? Macam kita cakap tadi, specific strength training, dia boleh overload kita punya contact time, sebab contact time tadi kita tengok menyebabkan seorang atlet tu laju. So kita mungkin boleh overload contact time. Dia akan shift horizontal force velocity profile towards force dominant. So it's one way for force deficit athlete to train the force side in a specific manner. So maksud dia di sini, atlet yang mungkin sangat laju di sini, dia boleh train dia punya force side di sini. Dia boleh tingkatkan dia punya force at low velocity. So secara keseluruhan mungkin dia boleh increase time dia masa di 1, 2, 3 meter tu. Okay. Tapi untuk overload the linear part, kita perlukan berat yang lebih daripada 3 di thigh ataupun mungkin kita pakai di kita punya calf tadi. Jadi wearable resistance provide more overload on the rotational part. Seperti kita cakap tadilah, rotational berbanding dengan linear. Jadi seperti yang kita kata tadi, coaches boleh utilize forearm wearable resistance as a way to improve stride length tadi by increasing propulsive impulse yang di sini, okay? Di sini tadi, di sini. Okay. Maximum velocity, ni yang menarik. Okay, daripada lab di Weyern, daripada Weyern 2000 dengan Weyern 2010, Weyern ni di US, SMU lab dia dengan Ken Clark, dengan Dr. Lance Bush semua tu. Okay, dia menjumpai pada tahun 2000, faster top running speeds are achieved with greater ground reaction force. So, maksud dia di sini, dia punya magnitude of vertical force tinggi, tapi 2010 dia jumpa pula how fast, berapa bukan sahaja vertical force tetapi the rate of vertical force. So maksud dia di sini adalah selaju mana kita boleh hasilkan vertical force tersebut. Okey, itu nombor 1. Kita tengok step by step. Nombor 2.
Alamak, ni bukan nombor 2 lah. Okay, ni nombor 2 lah. Sorry, ni nombor 2 betul lah. Oh, sorry, ni kita pergi patah balik So, sekejap. Okay, so ni nombor 2. So, high foot velocity at touchdown. So, apabila ni Man daripada buku Man and Murphy 2018, kita tengok atlet yang laju, dia punya foot velocity at touchdown dia sangat tinggi untuk lelaki dan untuk perempuan. So, maksud dia sini, dia punya foot velocity at touchdown. Saya akan ceritakan macam mana benda ni semua saling berkaitan. Okay. Nombor 3, stiff ground contact. Kalau kita tengok elite athlete, okay, dia dapat menghasilkan tadi rate of vertical force yang tinggi. So maksud di sini, kalau kita tengok atlet yang sangat laju, dia dapat menghasilkan rate of vertical force macam ni, dia sangat tinggi. Okay, tetapi second part semua sama je. Semua sama dengan atlet yang rendah. So sebab tu dia propose satu model di mana dia panggil bukan spring mass model. Dia panggil alamak saya tak ingat dah. Okay, dia panggil two mass model. Okay, so tak apalah, ni tak sains sangat. Satu lagi yang menyebabkan kelajuan adalah tie angular velocity. Ni daripada Clark et al 2020. Dia menjumpai atlet yang laju, dia punya yang saya tunjuk tadi lah, yang kaki dia tadi kan, ke depan ke belakang, dia bergerak laju di sini. Okay, amplitude dia tinggi dan frekuensi dia cepat. Berbanding dengan atlet yang slow, amplitude dia rendah dan dia punya frekuensi dia lama sikit. Dan lagi satu, kalau coach tengok di sini, ni maksud dia bahagian atas ni adalah flexion, bawah ni adalah extension. So flexion adalah di depan, extension adalah di belakang. So ni adalah front, ni adalah back side. So kita boleh tengok di sini, atlet yang laju dia punya front side lagi jauh, tapi atlet yang slow dia push more dekat belakang di sini. Okay, macam mana dia berkaitan, coach? Okay, ni saya ambil juga daripada YouTube Dr. Ken Clark. Coach boleh tengok lepas ni. Fast tie leg angular velocity, okay, dia punya tie dia yang bergerak dia akan menyebabkan fast foot touchdown velocity yang saya cerita tadi. Bila fast foot touchdown velocity dicampur dengan stiff ground contact, dia akan menyebabkan yang kita cakap tadi ni, rate of vertical force. Dia akan menghasilkan daya. Benda ni akan menghasilkan rate of vertical force di sini. So ini salah satu penyebab kelajuan seseorang atlet semasa maximal velocity. Okay, selain tu joint kinematic lah. Shorter horizontal foot distance semua. Saya tak boleh nak cerita sangat lah sebab dia kena ada gambar di sini. Shorter horizontal foot. Okay, shorter horizontal foot distance ni adalah, ada gambar tak di sini? So maksud dia bila atlet landing tu, kaki dia di sini dengan center of mass dia di sini tak jauh. Okay, dia memang akan berdepan. Tak ada siapa yang akan sampai di bawah betul-betul center of mass. Sebab bila bawah center of mass di sini, dia akan jatuh ke debu ke depan sebab tak ada braking force. Kita perlukan braking force tersebut. Okay, jadi dia tak jauh. Tapi setengah atlet tu bila nak increase stride length, dia akan overstride di sini. So inilah tak bagus. Knee aligns together during touchdown. Less extension backside. Di sini less extension, more flexion. So kalau coach tengok, flexion dia tak banyak di sini. Extension dia tak banyak di sini. Okay, macam mana variable resistance ni boleh tolong dalam maximum velocity? Dia provide specific overload sebab dia tak affect sprint performance seperti yang kita bincang tadi. It provide overload on the stance phase. Mungkin. Tapi apa yang penting, dia help in increasing tie angular, dia mungkin menolong kita punya tie angular velocity yang kita kata penting tadi di sini. Dia mungkin dapat increase tie angular velocity di sini sebab rotational overload yang kita bagi tadi. Okay, which will then, bila kita punya angular velocity tinggi, kita akan help kita punya leg touchdown velocity. Dan kalau kita campur dengan plyometric semua tu, mungkin kita akan dapat high rate of vertical force application.
Tapi long term positive effect is still lacking lah. So, persoalan di sini, adakah kita patut worry on negative effects on the technique? Mungkin tak sangat, bagi pendapat saya tak, sebab just running a number of sets per week pakai wearable resistor tu tak akan kacau benefit yang kita dapat daripada thousand of other rep, thousand of other hours semua tu. Okay, coach perlu ingat it should be used as a complement towards traditional training method, dan dia perlu di-load secara spesifik lah di masa-masa tertentu secara sistematik. Dia should be programmed strategically. So coach tak boleh tengok ni sebagai satu penyelesaian, tetapi kena tengok daripada penyelesaian yang daripada segi holistik di sini, okay? Tapi kita tak boleh lupa shape dictate joint kinematic which leads to force application. Kalau kita tak ada joint kinematic tu tersebut, kita tak ada kita punya shape, kita tak akan dapat get benefit, okay? First kita perlu betulkan kita punya teknik dulu, okay? Kita punya, especially kita punya terang angle ni kena straight, terang angle ni straight, sebab apabila straight baru kita punya ni boleh pergi ke depan, dan kita punya hip semua tak boleh macam anterior pelvic tilt sangat, okay? Kalau tak kita punya hamstring dah lengthen, dia tak boleh nak pergi ke depan juga, macam ni dia terlalu arch ini semua. Okay, ni coach boleh pakai kinogram ni daripada Cameron Jose daripada Simply Faster, dia punya artikel. Okay, macam mana dengan youth? Macam mana dengan kanak-kanak ke remaja ke? Okay, ni saya ambil analogi daripada JB Morin. Kalau kita tengok youth ni, kita pakai apa-apa pun, kita bayangkan youth ni sebagai Colgate ni. Kita picit sikit pun kat mana-mana ada benefit dia akan keluar. So mungkin tak perlu lah pakai wearable resistor ni untuk specific strength training. Tetapi untuk atlet yang sangat highly trained, kemungkinan kita perlu pakai ni. Sebab kita tolak mana-mana pun dah tak boleh nak pakai guna kita punya latihan yang sebelum ini. Okay? Jadi mungkin ada use yang saya tak discuss, mungkin post activation performance enhancement atau PAPE. Dia sekarang ni dah tukar daripada PAP kepada PAPE. Dia ada satu artikel daripada Anthony Blazevich tahun 2018, tak silap saya, coach boleh tengok. So maksud dia apabila kita pakai itu, dia akan bawa kepada enhancement kepada kita punya performance selepas tersebut. Mungkin kita tak tahu lagi. Mungkin sebagai motor learning tool, mana tahu. So kalau motor learning tools ni, mungkin budak-budak pun boleh pakai. Contoh, budak-budak yang sangat lean forward, mungkin kalau kita letak satu load di belakang dia, dia akan menyebabkan budak tu pergi macam ni. So mungkin boleh, saya tak tahu. Correcting asymmetries. Okay, so mungkin coach buat satu test semua, kita tengok, okay, kaki kanan dia dengan kaki kiri dia mungkin ada perbezaan yang sangat ketara. Memang akan ada perbezaan sebab seperti kita tahu, ada kaki yang kita panggil coordination leg, ada satu kaki kita panggil power leg, so mesti ada asymmetries. Tetapi mungkin kalau jauh sangat, mungkin bawa efek, mungkin coach nak pakai ipsilateral loading. So maksud di sini, coach pakai di kaki kiri saja, kaki kanan tak pakai. Mungkin, kita tak tahu. So benda-benda ni kita mungkin boleh lagi explore lagi lah pakai benda ni, okay. Tapi limitasi dia sejak 2016 ni, research dia kurang. Acute studies banyak lah. Dia adalah important untuk beritahu kita coaches macam mana, apa perubahan yang berlaku semasa kita overload secara mechanically dengan physiologically. Tapi dia tak boleh provide long term answer kepada kita lah. Secondly, average sample yang kajian-kajian tu hanya 15 dan 20 lah, kebanyakannya 15 dan umur 20, semuanya hampir semua male dan semuanya adalah atlet, kebanyakannya adalah atlet, okay. Jadi only satu study je collect data on physiological variables daripada Hurst et al 2018. So mungkin kita perlukan study-study daripada EMG, daripada dia punya gluteus maximus ke, daripada segi dia punya gastroc ke, apa lagi, daripada macam-macam lagi lah kita boleh lagi. Okay, konklusi saya. Wearable resistant technology present, dia membenarkan coach flexibility lah untuk include dalam training program dia. Sebab kita boleh pakai wearable resistant ni pelbagai cara. Coach boleh letak di atas, di bawah, dia punya load boleh load ke dalam atau medially atau laterally yang seperti saya tunjuk tadi. Macam-macam. Semuanya bergantung pada coach punya knowledge dengan creativity.
it can be used as a specific strength skill, specific strength, ataupun seperti yang saya cakap tadi, mungkin skill work. With low load as 2% of load je, it may provide overload, especially overloading rotational component. Dia kurang sikit kepada linear component lah. Linear component ni kita mungkin boleh dapat daripada gym, normal gym work kita, okay? Tapi the research on wearable resistance, especially Lila Exogen ni masih berada di peringkat infancy lah. Evidence is still lacking and coaches perlu berhati-hatilah bila pakai benda ni. More studies need to be conducted to determine the efficiency of wearable resistance, especially long-term studies. Lepas tu, it should also monitor, long-term studies tu, it should also monitor bukan saja pre and post, tapi apa yang berlaku semasa training tersebut. Okay, terima kasih, dan inilah reference yang saya pakai. Okay, Zarif. Okay, terima kasih kepada Pak Syazwan. So sekarang ni saya buka Q&A, siapa yang ingin bertanya kepada Pak Syazwan. Assalamualaikum. Salam, Coach Amirul. Assalamualaikum Coach Wan, apa khabar? Saya nak tanya Coach. Saya minum air sekejap Coach. Saya. Okey, sambil minum air tu saya nak tanya lah Coach. Ada tak efek kalau kita bertukar kepada macam vest yang CrossFit tu, yang macam body punya vest kan? Yes. Yang weight dekat badan tu, dan kita apply dia dalam sprint lah. Okay, Coach Amirul, saya hanya boleh jawab berdasarkan apa yang saya tengok daripada sini saja. So, dalam yang saya review ni, semua kajian adalah hanya di kaki dan di tangan saja. Tak ada di body. Saya ada buat satu review on body, tetapi saya tak masukkan dalam ni. Jadi, mungkin lepas ni saya boleh check balik, nanti saya boleh PM Coach Amirul lah. So minta maaf saya tak boleh jawab soalan Coach Amirul tu. Tapi kalau tak silap saya vertical, dia untuk overload dia perlukan berat yang tinggi sebab force dia akan rendah. Sebab apabila kita pakai load ni, kita tak boleh nak kita punya flight dia akan rendah sikit. So apabila flight dia rendah, dia akan effect kita acceleration due to gravity tu tersebut tadi. So mungkin itulah dia ada effect sikit kepada tu, tapi saya tak berapa pastilah. Nanti saya check balik. Okay, thank you. Syarif? Dengan ini kami ingin ini ada sebarang soalan lagi? Coach Syazwan, saya Cikgu Saiful. Nak tanya sikit. Sorry. Kita daripada apa yang saya tengok tadi, research yang Coach Syazwan tunjuk kepada kita kan. Saya cuma nak tanya, mungkin Coach Syazwan dah go through kan, ada macam effect tu, dia pakai wearable kan, adakah dia buat, ada research yang buat dia effect after dia buka wearable tu, maksud dia during the test dia pakai kan, and then ada effect tu selepas tu kesan dia. Yang saya tengok daripada berapa 15 research tadi tak ada. Dia just check apabila dia pakai wearable resistance tadi. Sebab tu dalam satu presentation saya kata mungkin sepatutnya dia buat satu research kajian-kajian lagi on PAPE tadi. Selepas dia pakai tersebut, apa efek selepas tu? Mungkin dia punya, mungkin coach-coach boleh gunakan benda tu sebagai warm up untuk ready dia untuk pertandingan tersebut, untuk larian selepas tu. Mungkin kita tak tahu sebab tak ada evidence lagi. Okay. Soalan kedua, sorry coach dia kita biasa, maksud dia mungkin saya belum lagi, walaupun saya dah sebelum ni Prof Ikhwan pernah saya pernah join satu course lah yang ada Prof Ikhwan kan tentang wearable ni, tapi maksud dia kita belum guna lagi lah benda ni kan, guna secara meluas lagi lah.
Maksud dia kalau kita sebelum ni kita guna traditional method, kita ambil yang macam apa tu pasir tu kan, kita letak kat kaki. Apa istilah dia? Dia macam maksud dia, adakah kalau maksud dia tu traditional method lah. Kalau kita guna benda tu, adakah membantu pada pandangan Coach Syazwan lah. Kita cikgu ni, cikgu-cikgu PJ dah biasa, kita orang lama yang dah biasa guna benda tu. Yang pasir tu kan, kita letak kaki tu. Boleh tak pada pandangan Coach Syazwan lah? So nombor satu. Sorry saya tanya kita. Tak apa coach. Tak apa bang. Boleh panggil bang ya. Mesra sikit. Okey. Jadi pada pandangan saya, kalau load dia sama load, dia tak bawa efek banyak sangat. Tapi apa yang akan bawa efek saya rasa, sebab apabila kita pakai lila exogen ni, dia akan lekat pada body kita. So dia akan macam jadi sebahagian daripada body kita. So dia takkan efek kita punya pergerakan momentum. Tapi kalau kita pakai benda macam pasir tu, mungkin boleh bawa benefit. Tetapi mungkin contohlah kalau kita pakai dia longgar sikit kan. So bila kita naikkan kaki sikit, load dia dekat belakang di sini. Lepas tu bila kita bawah, load dia pergi depan pula. So benda tu akan macam jadi tak berapa sebati dengan kita lah. Spesifik tool juga, tapi tak spesifik yang lila exogen ni lah, bagi pendapat saya. Okay, tapi mungkin kalau coach nak pakai untuk dah tak ada cara lain kan, nak pakai untuk ni pun boleh. Tapi itulah, sebab kita pun lila ni masih nampak macam menarik lah dia punya tu kan. So kalau coach-coach lain nak tengok, mungkin boleh tengok website Lila. Ada kontak tak? Website Lila sebab dia punya ni ada kat Malaysia je. Dia punya syarikat memang kat Malaysia. Dia punya CEO pun ada kat Malaysia. Jadi mudah, cuma dia mahal sikit lah, beribu-ringgit jugalah nak pakai benda tu. Tapi saya tengok atlet-atlet kita pun dah start pakai. Farah N dia pakai untuk dia punya gymnast punya preparation untuk ke Tokyo Olympic, dan beberapa atlet olahraga sudah mula pakai. Cubalah, mungkin tengah cuba. Kita tengok apa akan jadi pada masa depan nanti. Terima kasih. Cikgu Saiful atas soalan. Siapa ada soalan lain lagi? Okey, jika tak ada, so sampai di sini saja saya nak ucapkan terima kasih atas kesudian tuan-puan, coach semua, atas kehadiran tuan-puan semua dalam webinar malam ni yang tak seberapa. Saya juga nampak tadi Nazmizan, coach Nazmizan, kita punya legend olahraga Malaysia semua. Jadi terima kasih banyaklah. Kalau tak ada soalan lagi, saya serahkan kepada pengerusi majlis sebelum kita habis. Minta maaf kalau ada atas segala kekurangan tadi ya. Okay, terima kasih Abang Syazwan. Dengan ini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Abang Syazwan kerana berkongsikan ilmu tentang wearable resistance and speed performance. Dengan ini kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang menyertai program ini, dan kami ingin memohon maaf jika ada berlaku sebarang masalah teknikal ke dari segi suara atau lagging sikit. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih Syazwan. Thank you semua. Terima kasih Hadir. Terima kasih. Terima kasih bang. Thank you support bang. Alhamdulillah. Okey. Thank you. Terima kasih. Terima kasih. Jawapan. Thank you Coach Azwan. Terima kasih. Good info. Thank you. Good info. Ada CD kedua ke Wan? Tak tahu. Ini pun assignment je bang. Tahniah. Nanti kita buat kita punya santai lah. Coach Saiful buat satu. Coach Saiful buat satu. Ni saya seram lah Coach Saiful. Saya seram sikit. So kalau dengan Coach Saiful mungkin tak seram lah. Menarik. Sonok lah. Tahniah. Okay. Terima kasih.
Okay, kepada ahli kumpulan, kumpulan Komalan, Mega, semua yang ada di sini, siapa lagi? Saiful. Ya, Saya nak ucap terima kasih banyaklah atas sokongan dan kelancaran program kali ini. Terima kasih Wan. Terbaik, Terima kasih Wan. banyak. So nanti Mega, you just sediakan report apa-apalah Mega. Boleh apa-apa boleh inform. Okay, right. Okay, thanks Komalan semua. So siapa ni? Azrul. Okay, Prof Ikhwan pun ada. Terima kasih Prof. Okay, saya leave dulu Okay, Wan. Thank you. Thank you, Wan.